Halo guys, yang aku kami lagi marana. Ingat beach bike guys, part tuh lepas tuh dari sini dia. Yang kiri ni mesti first kan ya. Ada yang itu kalau ikut orang kita bangun kan ya. Jom. Empat ini kiri orang. Four person ni nak naik kereta. Third person nama kita paling sar king kan kita. Apa yang ini sekarang kita paling four person nama kita kese. Dua pergi ke sini kan ya. Aduh guys, ingat. Yang tenggiri ni kalau kita bisa nak. Kalau nak tahu macam ni, mari main dia. Kerana aku kacau sana, aku kacau sini sini juga. Ibu yang aku ni, yang mentor kali kau juga. Yang tu orang tu sini tu dua api sekali guys. Yang aku yang aku naik, apa pun nak masuk ni semua. Kami orang tarik, eh panas. Angkat tangan kita. Kita panas guys, tarik. Boleh gold skin ni pun kita gold skin dah lah. Ready pon ini ni kita ni kan? Enak. Mana lah? Nama tu ko ada yang tak? Ini yang tak.
பயமா சாப்பிடுங்க அவனு டக் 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 அவனா இருந்தான் கைஸ் இந்த பயமாக I'm not going to be able to do that.